Let's go upgrade level 7. Let's go. Puh. Right. So, hari ni kita nak upgrade a few moments later. Evo guys, saya dah habiskan hampir 10,000 diamond. 10,000 diamond untuk upgrade. Jom kita upgrade level 2. Let's go. Farmers level 2. Pam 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 puh. Dia dah content, dia dah kalau kita kill dah keluar special content apa? Content feed, specialized skill. So, level ke 3. Upgrade menggunakan 60. Oh, dia muka dia berubah sikit. Let's go. Mantap. Alright, level 3 sudah upgrade. Level 4 pula. Dia upgrade attribute. Attribute dia tambah damage 2, red fire 1. Extra damage. Ah, tak okay. Yang tu level 6. Hit rate macam ni. So, damage 2, red fire 1. Pedih. Pedih. Boom, upgrade tu. Thank you Aziz Syais bagi gift. Mantap. Alright, kita dah upgrade. Tinggal lagi level yang kelima, firing effect. Oh, dia dah keluar firing effect lah. Kill effect bila mati, bila kill dia keluar. Terus upgrade level yang kelima. Mantap. Level yang keenam. Ah no, 60 lagi. Ah 60 lagi. Betul lah tadi, betul lah 60. 1450. So level yang ke-6. Unlock abilities. Bermaksud extra damage to moving. Kalau enemy tengah lari kita tembak, dia tambah lagi damage. Mantap. Let's go everybody. Mantap. Level 6. Tapi yang paling penting, yang paling penting, kita tak cukup 60. Kalau upgrade ni 60, 590 diamond. Tak cukup. Bagi. Andrew. Give Andrew. Add lah. Apa kau dalam gui lah nak add benda lagi? Oh iyalah, betul lah. Tak friend. Andrew. Enjoy, bagi aku Andrew. Wei, Hadika, aku add, nanti aku give. Aduh, Aiman. Bagi Andrew, give. Koyak aduh. Aduh, nak buat sana, tak ada rezeki. Okay, dapat 5, tak cukup. Lagi. Oh, dah tu, check. Kau bagi 10. Tiga kali. Bagi. Aset gemis lu, token tak ada. Gunakan semua yang ada. Gigi. Hijau. Bagi Andrew. Andrew. Stop it. Get some help. Tak kat gue suruh give. Oh, ya dah. Oh, tu lah. Claim all. Mantap. Lima. Okay, mantap. Baik. Few moments later. Aduh. Mei. Okay. Siapa pergi ni? Nizam. Okay, mantap Nizam. Okay, mantap. Amda? Asal kena app lah. Boleh lah. Bagi kat bawah tu. Tekan kat sebelah chat tu. Kontul. Duit RM2,000 tak cukup pun. Oh, lama. Duit RM2,000. Okay, bye. Sabar, woi. Eh, Aziz. Oh, duit RM2,000. Okay, bye. Kita bagi. One eternity later. Dengan 160 diamond. Kalau beli 3 kotak tadi 150 diamond, belum tentu lagi dapat 16. Let's go upgrade level 7. Let's go. Puh. Lah, kan. Mantap, selap betul sekali tekan. 150. Gila level 7. Bapak dia, bapak ah. Mantap. Dapat emote. Emote ni mahal bang. Ini emote dia mahal. New look. Tengok lobby. Baju dia. Tu. Kita dapat apa? Tukar emote. Emote.
Sini tak ada. Alah. Moi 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 moi. Ah, ini kita sudah tukarlah. Dahlah sudah. Kita pakai ini baru 2 juta ni pun 14 juta ni. Eh, 2 juta. Ini murah sikitlah. Buang hak biar buruk. Gelak lumbi lah ni. Puh. Oh, everybody mate dah sekarang gelak lumbi eh? Gila gila. Mantap.